إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. قال والحقيقة لا حد لها ولا جهة ولا جهة لها لأنها سر معنوي ولأن القائم بها عارف بالله. اللهم صل على سيدنا محمد. قال والحقيقة dan hakikat itu لا حد لها tidak ada had baginya. Tidak ada had maknanya tidak ada masa yang tertentu baginya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wala jihata dan tidak ada qadar yang tertentu. Li'an wala jihata dan tidak ada qadar yang tertentu baginya bagi hakikat. Li'annaha kerana bahawasanya ia hakikat sirrun ma'nawiyun dia ialah rahsia yang jenis maknawi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wa li'anna al-qa'ima biha dan juga kerana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Al-qa'ima biha orang yang berdiri dengannya dengan makrifat. Arifun billah ialah orang yang kenal Allah.
orang yang kenal dengan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala wal haqiqatu la hadda laha. Hakikat, iaitu hakikat ketuhanan. La hadda laha. Tidak ada had baginya, masa yang tentu, masa yang tertentu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wala jihatala. Dan tidak ada qadar yang tertentu baginya, bagi hakikat. Hakikat ni ialah Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hakikat ialah Allah. Hakikat digunakan kepada orang yang sudah mendapatkan Allah. Hakikat ialah Allah di hati seseorang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. La haddala, tidak ada had baginya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hakikat ialah seumpama lautan yang tidak ada tepi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia seumpama lautan yang tidak ada sempadan. Sebab itu orang yang dah mendapat hakikat ialah orang yang telah mendapat segala-galanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu orang yang mendapat hakikat ialah orang yang mendapat semuanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila seseorang tu dah mendapat Allah, dia dah mendapat semuanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kecillah segalanya dibanding dengan dah mendapat akan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu kata ulama, ma'rifatullahi jannatul arifin. Orang yang kenal Allah itu ialah ma'rifatullahi, kenal Allah itu ialah syurga orang-orang arifin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Masa mereka semua Allah. Waktu mereka semua Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi ma'rifat ni, dia tidak ada masa tertentu. Sebab tu orang yang dah mendapat Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia seperti orang yang lapak nasi. Betul-betul kata guru kami, seperti mana orang lapak nasi. Tak hilang di hati. Selagi tak makan nasi, duk ada nasi di hati tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wal haqiqatu la hadda laha wa la jihata laha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Li'annaha, kerana hakikat itu. Kerana hakikat itu ialah sirrun ma'nawiyun. Ialah sir, dia satu rahsia yang ma'nawi, yang orang tak boleh hukum. Hakikat yang diperolehi oleh seseorang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan setakat orang tak boleh hukum, kita pun tak tahu cerita hai diri kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Macam mana hakikat Tuhan yang duduk dalam hati kita? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang tak faham,
mengatakan kita gila. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang tak faham mengatakan seseorang yang menepat hakikat itu gila. Sedangkan orang yang menepat hakikat itu bahagia dengan Tuhan dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia tak tahu nak menceritakan hal keadaan diri dia. Sebab tu orang seronok ni, orang ni kalau dia seronok, dia jadi gila. Dapat putusan SPM elok, lompat lupa diri. Tu baru dapat SPM elok. Macam mana mendapat hakikat? Macam mana mendapat Allah? Yang dikatakan ma'rifatullahi jannatul arifin tu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mereka ni disebut dengan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Uqala'ul Majanin. Dari satu buku pernah ustaz beli, Uqala'ul Majanin, orang-orang berakal yang gila. Orang-orang berakal yang gila. Orang kata lepa gila. Sebenarnya lepa lah yang paling berakal sekali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Li'annaha sirun ma'nawiyun. Kerana dia ialah rahsia yang jenis maknawi. Yang tak boleh dikesan dengan panca indera kita yang lima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kerana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia hanya duduk dalam hati ya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sirun ma'nawiyun ni ialah ma'rifah khassah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia ialah ma'rifatun khassah. Ma'rifah khassah ni tak ada atas muka dunia ni. Hatta tok guru mana pun tak boleh bagi ma'rifatun khassah. Ma'rifatun khassah ni ialah kurniaan Allah kepada hamba-hambanya yang terpilih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Walianna al-qa'ima biha. Ada ayat ni sahib. Huwa alladhi istabar. Macam mana ni? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ingat ayat tu. Mirror. Istaba ilaihi tu kan? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ingat tak? Ilahi ma yunib apa ayat tu ni? Ustaba ilahi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salli ala sayyidina Muhammad. Cuba tekan tengok.
ilahi ma yunimu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. اللهم صل على سيدنا محمد. قال ولأن القائم بها kerana orang yang berdiri di dia biha tu bil haqiqah arifun billah ialah orang yang kenal Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang arifun billah ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang kenal segala kuasanya daripada Allah. Tu arifun billah, orang yang kenal segala kuasanya daripada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kekuatan taatnya daripada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kemampuan dia melakukan ibadat daripada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bukan kuasa diri dia, tapi semua daripada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala. Qal a'rada an huzuz al-bashariyyati. Kadang-kadang berpaling ia daripada habuan-habuan kemanusiaan. Qad a'rada an huzuzil bashariyyati. Kadang-kadang bukan. Qad a'rada, sesungguhnya berpalinglah ia daripada habuan kemanusiaan. Habuan kemanusiaan ialah habuan nafsu. Buat ibadat sudah tidak ada habuan nafsu. Pasal li'annaha fi maqamil jam'i. Kerana dia pada ketika itu berada di maqam jama'. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maqam jama' ialah iaitu kelakuan lenyap memandang diri. Itu makna maqam jama'. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maqam jama' ialah maqam seseorang sudah tidak memandang kelakuan dirinya. Sebab dia memandang semuanya ialah kurniaan Allah kepada dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang duduk di maqam jama' memandang semuanya ialah Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau orang puji tak terangkat diri, tak berasa apa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab dia memandang semuanya kurniaan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Abu Bakar, Nabi kata Sayyidina Abu Bakar ni iman dia kalau nak ditimbang dengan dunia dan isi-isinya, berat lagi iman dia. Nabi kata tu depan Sayyidina Abu Bakar.
Sayyidina Abu Bakar ni masalah Sayyidina Muhammad. Bila Nabi kata macam tu, turun ya mata. Bukan memandang diri, memandang Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia kebai pujian. Pujian tak boleh masuk. Ditembak dengan pujian tak berasa. Dia kalis pujian. Sebab mereka memandang Allah sepanjang masa. Hatta Sayyidina Umar pun, Nabi cakap lepas subuh, semalam aku pergi ke syurga. Aku tengok syurga Umar. Sayyidina Umar dengar. Nabi cakap hai dia. Tapi aku, bila aku tengok syurga dia, aku nak langkah masuk lah. Tapi aku tak dimasuk. Aku tengok satu mahligai cantik. Aku nak masuk lah. Tapi aku tak jadi. Sebab aku teringat cemburu Umar. Ketika tu Sayyidina Umar kata, afa'alaika ugharu ya Rasulullah. Adakah kepada engkau aku nak cemburu Rasulullah? Darai ayat mata dia. Jadi tu makam yang tak, pasal apa Nabi sebut, pasal apa Nabi puji? Sebab mereka tak berasa apa dia puji. Sedangkan kalau dia puji tak, kalau kita memuji orang tak boleh. Pasal apa Nabi puji? Sebab mereka dah duduk di maqamul jam'i, maqam lenyap memandang diri. Allah subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pelajar kita sebelum subuh ni ialah grup infak masjid Darussalam 18, grup infak masjid Darussalam 20, grup infak masjid Darussalam 21, Nazran Arif dan keluarga Jitra, Nur Airik bin Nur Azlam, Nur Azham. Doakan anak berjaya dalam urusan temuduga pada hari ini 10.30 pagi. Amin. Dimudahkan. Haji Siti Fatimah Omar sekeluarga Taman Meheran Jitra, dan terakhir Muhammad Faizal dan keluarga Pinang. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم الرد عليك اللهم لا تخزينا يوم القيامة اللهم أحسن وقوفنا بإليك اللهم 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 استرنا فوق الأرض وتحت الأرض يوم عليك ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر وترحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة الحمد لله رب العالمين تقبل الله